Apa khabar semua? Hari ini kita akan berlatih membaca. Today we will be reading an article from the local newspaper, a Malay newspaper called Harian Metro. This is one of the local newspapers that I read early in the morning. For this article, we will be reading about a used book or a second-hand books shop. The article titled, Dah lama saya cari buku ini. It means I have been looking for this book for a long time. Let's read a few paragraphs from this article. Kuala Lumpur bagi pekerja kedai buku terpakai dalam talian Books and Bobs membuka kotak mengandungi buku-buku terpakai ibarat menyelongkar peti harta karun yang kadangkala menemukan mereka dengan khazanah yang mempunyai nilai tersendiri. And now I will read this paragraph in a normal speed. Kuala Lumpur bagi pekerja kedai buku terpakai dalam talian Books and Bobs membuka kotak mengandungi buku-buku terpakai ibarat menyelongkar peti harta karun yang kadangkala menemukan mereka dengan khazanah yang mempunyai nilai tersendiri. Let's move on to the next paragraph. Setiap kali ada kotak sampai, kita akan buka dan belik dengan teliti. Buku yang diterima kerana ada kala buku terbabit mempunyai autograf penulis dan ada juga buku edisi pertama. Kata pemilik Books and Bobs, Rachel Ang. Now I will read this paragraph in a normal speed. Setiap kali ada kotak sampai, kita akan buka dan belik dengan teliti buku yang diterima kerana ada kala buku terbabit mempunyai autograf penulis dan ada juga buku edisi pertama, kata pemilik Books and Bobs, Rachel Ang. Well, this is the end of the lesson. I hope this will be very beneficial for you, and please don't forget to subscribe if you haven't already, and share, like, and also leave me some comments. Thank you. Terima kasih.